6 pekerja tapak binaan terselamat manakala seorang lagi dikhuatiri tertimbus dalam runtuhan bangunan di Pulau Perhentian Besut pada Khamis. Saya Sadiq Syed Abdul Rahman melepaskan jawatannya sebagai Presiden Parti Muda Serta Merta selepas mahkamah mendapati beliau bersalah dalam kes melibatkan dana armada. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap naib Presiden China Han Zheng di Istana Negara Kuala Lumpur. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.